kita untuk menyemarakan kuliah duha pada pagi ini dengan pengajian tafsir Nurul Ihsan dengan kuasa tafsir surah An-Nur oleh Ustaz Fazlur Rahim yang Hidani. Tanpa melengahkan masa lagi, saya mohon pimpinan bacaan umum kitab dan surah doa oleh Al-Fadhil Ustaz bagi memulakan majlis, bagi mohon keberkatan majlis yang mulia pada pagi ini. Dan dengan segala hormatnya, saya persilakan sekaligus memulakan halaqah ilmu di Taman Syurga pada pagi ini. Faliah tafadhal masya ya Ustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Shadaqallahul azim. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ballighu anni walau ayah. Yang berbahagia Puan Moderator, yang berbahagia Puan Rosniati, Presiden Gemur Nur Iman dan seluruh PDJK-nya, seterusnya para muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah. InsyaAllah pada pagi ini kita sambung pengajian kita yang berdasarkan kitab tafsir Nurul Ihsan jilid yang ketiga. Dan hari ini insyaAllah kita masuk pada muka surat 130. Muka surat 130 baris yang di atas sekali, baris yang pertama. Muka surat 130 baris yang pertama, baris yang di atas sekali. Kita masih lagi berada pada surah An-Nur. Baik, firman Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu nurus samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al-misbahu fi zujajah. Az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyatin wala gharbiyah. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam yamsashu nar. Nurun ala nur. Yahdillahu li nurihi man yasha' wa yadribullahu al-amthala lin-nas wallahu bikulli syai'in alim. Yang bermaksud Allahu nurus samawati wal ard. Bermula Allah Ta'ala itu Tuhan yang menerangkan langit dan bumi dengan matahari dan bulan. Kata Ibnu Abbas,
radhiyallahu anhu, Allah Ta'ala hidayah akan segala yang di dalam langit dan bumi dengan turun. Baik. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, jadi pada kuliah yang lepas diterangkan bila saja habis pada ayat yang ke-129 pada ayat lepas, maka habislah bahagian yang pertama di dalam surah An-Nur ini. Jadi pada bahagian yang pertama yang lepas, Allah Ta'ala menyentuh kepada kita, menjelaskan pada kita perkara yang berkait tentang hukum hakam, berkait dengan jenayah sosial. Macam mana cara kita nak membendung jenayah sosial dan apa hukum-hukumnya. Dan kemudiannya menerangkan tentang adab-adab dan adab-adab sebagai ikhtiar kita ataupun kaedah kita untuk mencegah jenayah sosial daripada keluarga kita dan masyarakat kita. Jadi bila saja habis pada bahagian yang kedua ini, jadi hari ini kita nak masuk pada bahagian yang ketiga. Jadi bermula pada ayat 130, maka kita masuklah kepada bahagian yang kedua. Baik. Jadi pada bahagian yang kedua ini, para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, yang mana kita akan membaca ayat-ayat Allah yang berkaitan dengan tarbiyah ruhiyah dan tarbiyah imaniyah. Tarbiyah ruhiyah ni maksudnya tarbiyah ruh kita dan keimanan kita. Tarbiyah ni pendidikan lah. Pendidikan roh dan keimanan. Maknanya nak menyentuh lebih perkara-perkara yang berkait tentang rohani kita. Sebab para muslimin dan muslimat pada bahagian yang pertama banyak menyentuh tentang hukum hakam yang zahir. Jadi bila masuk bahagian yang kedua ni menyentuh tentang pendidikan rohani kita dan kemudiannya menyentuh tentang pendidikan keimanan kita. Jadi pasal itu para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, maka pada ayat ini kita akan ketemulah nanti mengenai mengenal Allah dan mengenai tanda-tanda kekuasaan Allah, kehebatan Allah, dan termasuklah menyentuh tentang ketaatan kita kepada Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diterangkan nanti tentang sifat-sifat manusia yang beriman, orang munafik, munafikin, dan sifat-sifatnya mukminin, dan sifat-sifatnya tentang golongan yang kafir. Perumpamaan-perumpamaan yang Allah buat untuk menjelaskan mengenai sifat-sifat manusia itu. Dan pada waktu yang sama pada bab yang bahagian yang kedua ni juga, para muslimin dan muslimat ada juga menyentuh tentang tarbiyah, pendidikan, kekeluargaan, rumah tangga, dan termasuk adab dan adab-adab terhadap pemimpin. Pun ada sebutlah menyentuh tentang tarbiyah kekeluargaan, rumah tangga. Kita akan jumpalah nanti, termasuk ada ayat yang berkaitan dengan istizan, minta izin. Dulu bahagian pertama adalah minta izin tu. Minta izin tu yang dulu minta izin nak pergi rumah orang kan. Kita ingat balik minta izin nak pergi rumah orang, nak pergi rumah kawan ke adik-beradik ke, minta izin dulu. Jadi nanti kita akan masuk nanti pada bahagian yang kedua ni, dia
dijelaskan pada ayat nanti, yakni ketika nak minta izin, ketika nak masuk dalam bilik. Tu. Ini lebih dalam lah. Tadi yang bahagian pertama di luar rumah minta izin. Yang ni dah ada di rumah dah. Maknanya nak terang pada kita adab-adab di rumah. Jadi macam mana nak minta izin, nak masuk bilik mak ayah, nak masuk bilik adik-beradik, dan sebagainya. Begitu. Jadi disebutlah tentang ayat-ayat tersebut. Termasuk tentang adab terhadap pemimpin. Dan termasuklah nak kata mengenai kerajaan Allah, keadilan dan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Ustaz, maaf Jadi Ustaz. insyaAllah Pertama ya. pendidikan rohani, kedua tadi pendidikan apa Ustaz? Yang pertama rohani dan keimanan. Okey. Yang kedua pendidikan ketaatan pada Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga pendidikan kekeluargaan, rumah tangga. Dan termasuk adab terhadap pemimpin. Itulah yang tiga ni yang besar, itulah maknanya tarbiyah rohani keimanan, tarbiyah tarbiyah ketaatan pada Allah dan Rasul, dan yang ketiga tadi ialah tarbiyah kekeluargaan, dan termasuk menyentuh tentang adab terhadap kepimpinan. Dan dia akan ditutup surah ini dengan ayat yang berkait dengan kerajaan Allah. Kita akan bacalah satu-satu. Jadi insyaAllah para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Jadi hari ini kita masuk tadi ayat yang kita baca tadi, firman Allah, Allahu nurus samawati wal ard. Dia kata sini bermula Allah Ta'ala itu Tuhan yang menerangkan langit dan bumi dengan matahari dan bulan. Kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Allah hidayah akan segala yang ada dalam langit dan di bumi. Itu dia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Jadi para muslimin dan muslimat, pada ayat ni Allah memperkenalkan dirinya. Itu dia. Ini yang kita sebut tadi, ma'rifatullah, mengenal Allah. Jadi Allah memperkenalkan dirinya. Kalau kita ingat, Allah memperkenalkan diri Allah ni dengan pelbagai nama dan sifat yang Allah ada, yang Allah milik. Itu dia. Ini yang kita sebut sebagai Asma'ul Husna. Itu dia. Jadi nama Allah tu banyaklah. Allah perkenalkan diri Allah ni dengan pelbagai nama. Nama dan termasuk sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, lillahi tis'atun wa tis'una asman, man hafidhaha dakhala al-jannah, wa inna Allaha witrun yuhibbul witra. Hadis sahih Muslim. Yang bermaksud Allah ni ada 99 nama. Allah ada 99 nama. Siapa yang menghafalnya akan masuk syurga. Sesungguhnya Allah ganjil dan menyukai ganjil. Hadis yang sahih. Riwayat Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Itu dia. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, jadi berdasarkan hadis ni, Rasulullah terangkan Allah ni ada 99 nama. Asma'ul Husna. Nama-nama yang terbaik. Nama-nama yang terindah. Itu nama-nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan sifatnya. Maka Nabi SAW memberi jaminan, man hafidhaha dakhala al-jannah. Barang siapa yang menghafal Asma'ul Husna itu, akan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mana kita hafal, kita baca, kita faham,
dan kita meyakini meyakini bahawasanya Allah Ta'ala bersifat dengan sifat-sifat yang demikian, yang menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, salah satu daripada nama Allah itu ialah An-Nur. Tu ni. An-Nur di sini dikata Maha Cahaya. Allah Ta'ala yang Maha Cahaya. Itu yang Allah sebut tadi, Allahu nurus samawati wal ard. Allah Ta'ala itu Tuhan yang menerangkan langit dan bumi. Baik, jadi ulama kata, di antaranya Abdullah bin Abbas, dia menerangkan pada kita bahawasanya yang dimasukkan cahaya itu, itulah Allah Ta'ala memberi hidayah akan segala yang ada di langit dan di bumi. Maknanya cahaya itu hidayah, hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nak kata, bila kata Maha Cahaya, nak menunjukkan kesempurnaan kekuasaan Allah, kesempurnaan dan keluasan ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mencakumi seluruh. Tu yang kata Maha Cahaya tu. Bila kata cahaya tu, langit dan bumi, dia merangkumi seluruh perkara. Disebut tadi nak menunjukkan juga kesempurnaan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu dia. Jadi ini yang dimasukkan cahaya ataupun Maha Cahayanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kalau kita lihat pada ayat yang lain dan surah An-Nisa ayat 174, Allah Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanum min rabbikum wa anzalna ilaikum nuram mubina. Itu dia. Yang bermaksud, wahai sekalian manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu bukti dari Tuhan kamu. Dan kami pula telah menurunkan kepada kamu nur, yakni Al-Quran yang menerangi. Surah An-Nisa ayat yang ke-174. Itu. Inilah nak kata sifat Allah. Allah, antara nama Allah An-Nur, Maha Cahaya. Maka nama itu juga menunjukkan sifat Allah Ta'ala. Maka di antara sifat Allah Ta'ala memberikan hidayah. Hidayah kepada manusia, kepada makhluk yang menerangi seluruh alam. Dan antara yang kata hidayah itu ialah nur, iaitu Al-Quran. Al-Quran juga merupakan nur, cahaya yang menunjukkan hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dia. Jadi maknanya muslimin dan muslimat, kita baca Quran itu, Quran merupakan cahaya. Cahaya, nur, hidayah daripada Allah yang An-Nur, yang Maha Cahaya. Begitu. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, macam contoh kita baca dalam hadis Nabi SAW yang berkait dengan membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat. Itu dia. Kan ada hadis Nabi SAW, Nabi terangkan pada kita yang baca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat ni, Allah bagi cahaya pada kita. Cahaya ni sampai kepada Jumaat yang seterusnya. Itu dia. Jadi yang dimasukkan cahaya itu ialah hidayah. Dan hidayah, baca surah Al-Kahfi, mendapat hidayah daripada Allah Ta'ala. Ataupun kita membaca Al-Quran, kita merujuk Al-Quran, kita kembali pada Al-Quran, maka kita akan mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang kata An-Nur, Maha Cahayanya Allah, dengan Allah berikan cahaya, itu hidayah kepada manusia, di antaranya cahaya melalui cahaya Al-Quran dan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, saya nak tengok satu ayat satu ayat dan surah Al-A'raf.
Surah Al-A'raf. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, jadi ayat ni ada ayat tentang cahaya. Cahaya yang Allah sebut pada ayat itu ialah Al-Quran. Cahaya yang Allah jelaskan pada itu ialah Al-Quran. Nak terangkan cahaya yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu Al-Quran Al-Karim. Okey, ayat ni ayat panjang sikit. Ayat 157. 157. Ayat 157 surah Al-A'raf. Ayat 157 surah Al-A'raf. Baik, firman Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Tengok ayat ni Yang bermaksud iaitu orang-orang yang mengikut Rasulullah, itu Nabi Muhammad SAW, Nabi yang ummi, yang mereka dapati tertulis namanya dan sifat-sifat dalam kitab Taurat dan Injil, yang ada di sisi mereka, yang menyuruh mereka dengan perkara-perkara yang baik dan melarang mereka daripada mengerjakan perkara-perkara yang keji, dan ia menghalalkan bagi mereka segala benda yang baik dan mengharamkan kepada mereka segala benda yang buruk, dan ia juga menghapuskan dari mereka beban-beban dan belenggu-belenggu yang ada pada mereka. Maka orang-orang yang beriman kepadanya dan memuliakannya, juga menolongnya serta mengikut nur, cahaya yang diturunkan kepadanya, yakni Al-Quran, mereka itulah orang-orang yang berjaya. Tengok. Jadi pada ayat ni para muslimin dan muslimat, pada last tu, ayat last tu Allah kata apa? Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah jelaskan pada ayat ni, kata Allah, maka siapa-siapa yang beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita beriman ke Nabi, kemudian kita muliakan Nabi. Kita muliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian kita membantu Nabi. Membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud membantu kita menegakkan syariat Nabi. Kemudian kata Allah, wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu. Dan kita ikut cahaya. Wattaba'un nur, dan ikut cahaya. Cahaya apa? Cahaya yang Allah turunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni Al-Quran. Bila ada sifat-sifat ni, kata Allah, ulaika humul muflihun. Inilah manusia yang mendapat kejayaan, keuntungan. Maknanya para muslimin dan muslimat, berdasarkan ayat ni, kita nak mendapat kejayaan, nak mendapat kemenangan, ada 4 ciri yang ada. Yang pertama, beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang keempat, mengikut cahaya. Wattaba'un nur, mengikut cahaya yang Allah turunkan ke Nabi, iaitu Al-Quran. Inilah 4. Bila buat 4 ni, kata Allah, kita akan mendapat kejayaan, kemenangan dunia dan akhirat. Tu muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Jadi maknanya kita ikut cahaya. Sebab apa? Cahaya yang Allah turunkan ke Nabi ni ialah hidayah. Ini yang kata Al-Quran. Jelas. Ikut cahaya ini, kita selamat. Kita mendapat kejayaan, keuntungan, kemenangan dunia dan akhirat. Tu. Jadi maksudnya para muslimin dan muslimat, kalau tak ikut cahaya ni, kira kita tak dapat kemenangan lah. Itu maksudnya.
Kalau tak ikut cahaya ni, kita akan sesat, kita akan berada dalam az-zulumat, kegelapan. Kita akan berada dalam keadaan kerugian, kekalahan. Pasal tak mengikut cahaya. Cahaya hidayah, yakni Al-Quran Al-Karim. Itu nak kata. Daripada sifat Allah An-Nur, maha cahayanya Allah, daripada nama Allah yang maha cahaya ni, jadi Allah Ta'ala memberikan cahaya kepada kita. Cahaya pada kita, itu hidayah dengan diturunkan cahaya Al-Quran kepada kita, kepada Nabi SAW dan disampaikan kepada kita. Jadi kan itulah tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Sebab Abdullah bin Abbas ni masa Nabi ada dia kecil lagi. Dia kecil dan dia selalu tengok Nabi kan. Bila Nabi ada kat rumah, dia tengok Nabi tidur malam-malam. Dialah yang sediakan air wuduk untuk Nabi bila Nabi bangun. Maka Abdullah bin Abbas ni tengok Nabi sembahyang, tahajud sebagainya. Itulah. Jadi kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, dia kata Nabi SAW ni kalau di penghujung malam lah dalam doa, dalam tahajud ni, jadi antara doa yang dimasukkan oleh Nabi SAW, doa yang berbunyi Allahumma lakal hamdu anta nurus samawati wal ard walakal hamdu anta qayyimus samawati wal ard walakal hamdu anta rabbus samawati wal ard wa man fihin. Ini berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari dalam bab tahajud. Ada dikeluarkan doa ini, hadis ini. Hadis ini yang diceritakan oleh Abdullah bin Abbas bila dia melihat Nabi SAW sembahyang malam di penghujung malam, sembahyang tahajud. Itu antara doa. Allahumma lakal hamdu anta nurus samawati wal ard walakal hamdu anta qayyimus samawati wal ard walakal hamdu anta rabbus samawati wal ardi wa man fihin. Yang bermaksud, ya Allah, bagimulah segala pujian. Engkaulah cahaya langit dan bumi serta isinya, seisinya. Bagimulah segala pujian, engkaulah yang mengurus langit dan bumi serta seisinya. Bagimulah segala pujian, engkau Tuhan yang menguasai langit dan bumi serta seisinya. Ini antara doa yang dibaca oleh Nabi SAW ketika Nabi solat tahajud. Itu dia. Jadi para muslimin dan muslimat, dalam doa itu Nabi masukkan cahaya. Allahumma lakal hamdu anta nurus samawati wal ard. Ya Allah, bagimulah segala pujian. Bagimulah segala pujian. Engkaulah cahaya langit dan bumi serta seisinya. Itu dia. Maknanya Allah cahaya yang menerangi langit dan bumi dan isi langit dan bumi itu. Maknanya cahaya Allah meliputi segala sesuatu. Lebih lagi hidayah Allah ini meliputi kepada manusia-manusia yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi makna itulah para muslimin dan muslimat nak kata cahaya An-Nur sebagai nama Allah dan juga menunjukkan sifat Allah yang menerangi manusia dengan mendatangkan hidayah Al-Quran kepada manusia itu. Baik. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, ulama tafsir menjelaskan juga pada kita kalimah An-Nur pada ayat ini juga menunjukkan menerangi langit dan bumi, penghuninya yang An-Nur ini memberi petunjuk, juga mentadbir dan mengatur segala urusan kedua-duanya. Begitu. Ni kalau ikut tafsir Ibn Katsir lah, dia kata begitu. Dia kata apa? Dia kata jadi masukkan An-Nur pada ayat ini ialah menerangi langit dan bumi
dan seluruh penghuninya. An-Nur ini memberi petunjuk dan juga mentadbir dan mengatur segala urusan kedua-duanya. Ni kita sebut tadi, meliputi seluruhnya yang kata cahaya Allah itu. Cahaya Allah yang menerangi langit dan bumi itu. Baik. Ustaz yang disebut tengah Ustaz urai ni cahaya tu Al-Quran tu lah Ustaz kan? Ya. Okey. Itu adalah cahaya Allah. Ini nak kata sifat Allah Ta'ala dari nama Allah An-Nur itu, maka sifat Allah memberikan cahaya, iaitu cahaya Quran, hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Jadi tuan-tuan para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah azza wa jalla la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam. Yakhfidul qista wa yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahar wa amalun nahari qabla amalil lail hijabuhun nur. Wa fi riwayatin Abi Bakrin an-nar law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi mantaha ilaihi basaruhu min khalqihi." Hadis sahih riwayat Imam Muslim yang bermaksud sesungguhnya Allah Ta'ala tidak pernah tidur dan mustahil Allah tidur. Dia yang menurunkan timbangan amal dan menaikkannya kepadanya. Dinaikkan, dilaporkan amal malam sebelum amal siang dan amal siang sebelum amal malam. Baik. Tirainya, hijabnya adalah nur, cahaya. Kalau ikut riwayat Abu Bakar, dia kata hijabnya ialah nur, nar, iaitu api. Sekiranya dia menyingkapnya, tentu keagungan zatnya akan membakar makhluk yang dipandangnya. Hadis sahih Muslim. Apa maksud pada hadis ini, para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah? Baik, di antaranya Nabi jelaskan pada hadis ini, Allah Ta'ala tak pernah tidur. Mustahil Allah tidur. Itu jelaslah tu. Kita faham dah ni. Allah tak pernah tidur dan mustahil Allah Ta'ala itu tidur. Itu dia. Dan begitulah juga Allah Ta'ala yang menurunkan timbangan amalan dan menaikkan kepadanya. Mana amal kita diturun, dinaikkan. Amalan kita lah. Amalan kita ni akan dinaikkan. Ada yang Allah turunkan, Allah tak terima lah tu. Tu dia. Jadi amal, tak kira lah amal malam, amal siang sebelum amal malam, semualah. Dia kata amal itu naik turun. Amalan kita manusia ni. Tu dia. Jadi dijelaskan hijabuhun nur, tirainya adalah nur. Hijabnya ialah nur. Cahaya. Mana penutup lah. Hijab ni penutup lah kan. Penutup. Jadi yang menutup Allah itu ialah cahaya. Ada yang kata nar, api. Cahaya lah. Kalau dibuka, kalau nur itu disingkap, dibuka, maka tentulah kata Nabi, keagungan zat Allah akan membakar makhluk yang dipandangnya. Maknanya makhluk tak boleh melihat Allah. Tak boleh. Makhluk tidak mampu nak melihat Allah Ta'ala. Tu. Sebab tu ada hadis ya, bila Nabi SAW dimi'rajkan oleh Allah Ta'ala, kan? Bila Nabi dimi'rajkan oleh Allah Ta'ala, dan bila saja Allah, Nabi bertemu dengan Allah, jadi adalah sahabat Nabi tanya, kan?
Bila Nabi dimi'rajkan, Nabi balik, sahabat Nabi tanya. Sahabat Nabi tanya, ya Rasulullah, adakah Rasulullah melihat Allah? Tu. Adakah Rasulullah melihat Allah? Maka Nabi kata, nurun anna arahu. Nabi kata ada cahaya. Ada cahaya. Macam mana aku nak melihatnya? Tu dia. Nabi sebut itu. Hadis sahih ni, riwayat Imam Muslim. Tu. Ada riwayat lain Nabi kata ra'aitu nur. Aku melihat cahaya. Ini sahih Muslim juga. Jadi maknanya para muslimin dan muslimat cahaya tu. Cahaya. Ada ulama kata Nabi melihat Allah. Melihat Allah sebab dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Macam riwayat lah. Tapi nak kata dijelaskan yang mana pada hadis tadi hijab itu adalah hijab Allah tu ialah cahaya. Cahaya. Maknanya pandangan Rasulullah tu terhijab. Nak nampak Allah sebab dia bercahaya tu. Ada cahaya. Ada cahaya yang cahaya Allah lah. Sebab Allah sebut, Nabi sebut pada hadis ni, kalaulah disingkap cahaya itu, maka tentu keagungan zat Allah ni akan membakar makhluk yang melihatnya. Tak boleh. Tu dia. Cuma ada riwayat yang kata Nabi tengok sungguh Allah. Ada juga. Jadi ni kata khilaf lah nak sebut. Tapi nak kata sebagai makhluk, kita memang tak boleh nak melihat Allah Ta'ala. Tu dia. Jadi para muslimin dan muslimat, inilah juga kisah yang terkenal, itu kisah Nabi Musa nak melihat Allah Ta'ala. Ini kisah terkenal lah tentang munajat Nabi Musa kan di Bukit Tur Sina. Yang Nabi Musa nak melihat Allah Ta'ala. Nak melihat Allah Ta'ala. Kan Nabi Musa bermunajat pada Allah. Sampai Nabi Musa kata, ya Allah, perlihatkanlah aku wajahmu, ya Allah. Nabi Musa minta gitu. Kata Allah, tak boleh. Tak boleh, kata Allah. Jadi pada masa itu Allah Ta'ala suruh Nabi Musa ni melihat kepada gunung yang ada di hadapan itu. Jadi gunung itu hancurkan, pecah. Ini kita baca dalam surah Al-A'raf. Pada ayat 143. Al-A'raf jugalah. Ni kisah ni ada termaktub dalam surah Al-A'raf ayat 143. Firman Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik qala lan tarani walakin anzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala la falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Yang bermaksud, dan ketika Nabi Musa datang pada waktu yang kami telah tentukan itu dan Tuhannya berkata-kata dengannya, maka Nabi Musa merayu dengan berkata, wahai Tuhanku, perlihatkanlah kepadaku zatmu yang maha suci supaya aku dapat melihatmu. Allah berfirman, engkau tidak sekali-kali akan sanggup melihatku, tetapi pandanglah ke gunung itu. Maka kalau ia tetap berada di tempatnya, nescaya engkau akan dapat melihatku. Tatkala Tuhannya tajalla menzahirkan kebesarannya kepada gunung itu, maka tajallinya menjadikan gunung itu hancur lebur dan Nabi Musa pun jatuh pingsan. Setelah ia sedar semula, berkatalah ia, maha suci engkau wahai Tuhanku, aku bertaubat kepadamu dan akulah orang yang awal pertama beriman pada zaman. Al-A'raf ayat 143. Jadi ini ayat tadi, kisah tadi, permintaan Nabi Musa ketika dia bermunajat di Bukit Tur Sina. Diminta pada Allah
supaya Allah perlihatkan. Dia nak melihat wajah Allah yang maha mulia. Tapi Allah kata, lantarani, kamu sekali-kali tidak akan dapat melihat aku. Tak sanggup, tak boleh melihat aku. Tapi kata Allah, lihatlah gunung depan kamu tu. Tengok, kalau gunung tu stay juga macam tu, kau boleh lihat aku. Jadi pada masa itu Allah Ta'ala mentajalli, menzahirkan kehebatannya, kebesarannya pada gunung tersebut. Bila Allah bertajalli pada gunung tersebut, dakka, gunung itu meletup, hancur lebur. Bayangkan gunung meletup depan mata ni. Kita dengar orang buat bom-bom bukit pun bergegar dah. Yang ni bayangkan satu gunung pecah. Pecah, hancur, lebur. Dahsyatlah. Kira letupan itu amat dahsyat, menggegarkan. Begitu. Sampai menyebabkan wa kharra Musa sa'iqa, sampai Nabi Musa pingsan. Itu dahsyat para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Jadi sebab itu nak kata manusia makhluk tidak mampu nak melihat Allah. Kita akan melihat Allah masa bila? Di syurga nanti. InsyaAllah. Bila saat di syurga nanti, insya-Allah kita akan mendapat melihat wajah Allah yang maha mulia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Dan kitab yang bertajuk Al-Yawaqid wal Jawahir fi Uqubah Alil Kabair, dia menerangkan di syurga nanti Allah akan buka hijab. Jadi hijab yang kata hijabu an-nur itu, hijabnya cahaya tu, dipanggil dengan hijab al-azam, hijab yang paling agung. Hijab itu akan dibuka oleh Allah di akhirat, di syurga nanti. Bila dibuka oleh Allah di syurga nanti, maka pada saat itulah para muslimin dan muslimat, manusia yang beriman, ahli syurga ini, dia akan melihat Allah yang maha mulia. Begitu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Baik, jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, di antaranya firman Allah dalam surah Al-An'am ayat 103. Surah Al-An'am ayat 103. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Inilah. Dan tidak dapat dilihat dan diliputi oleh penglihatan mata, sedang dia dapat melihat dan mengetahui hakikat segala penglihatan mata. Dan dialah yang maha halus melayan hamba-hambanya dengan belas kasihan, lagi maha mendalam pengetahuannya. Surah ni menerangkan Allah tidak dapat dilihat dan diliputi oleh penglihatan mata. Tak boleh. Tapi Allah lah yang melihat. Allah yang melihat segala-galanya. Kita tak boleh nak melihat Allah sekarang ni, tak boleh lagi. Nak melihat Allah di syurga nanti, insya-Allah. Bila mendapat melihat Allah di syurga, itulah nikmat yang paling besar, yang paling agung, yang lebih besar, lebih hebat daripada nikmat syurga itu sendiri. Nikmat melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti Imam Ghazali kata, bila saja kita ambil wuduk, kita basuh muka kita, masa ambil wuduk basuh muka, basuh mata, berdoalah di hati, ya Allah, mudah-mudahan mata aku ini dapat melihat Allah di syurga nanti. Insya-Allah muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Jadi insya-Allah kita cukup sekali itu. InsyaAllah kita akan sambung kuliah kita pada minggu depan. Minggu depan kita akan masuk lagi ayat yang berkait dengan Allah cahaya ni. Ayat apa tadi? Ayat 130 Ayat 100. Ayat 35. Ayat 100. Ayat 35 surah An-Nur kan? Ayat 135 surah An-Nur ni Ayat 35. Ayat 35. Surat 130. Ayat 35. InsyaAllah kita akan sambung ayat ni pada kuliah kita minggu depan, insya-Allah. Jadi insya-Allah
cukup sekali itu. Jadi macam biasalah, saya tak tutup lagi kuliah kita ni. Kita akan sambung kuliah yang kedua di sebelah ni. Mereka pun dah habis zikir, selawat. Jadi saya terus pergilah. Jadi siapa yang nak join boleh join. Jadi insyaAllah kita akan tutup nanti. Okey, wasiru ala barakatillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.